Poly TV. Assalamualaikum and good morning. My name Azlan bin Aziz from Poly TV, Unit for Instructional Development and Multimedia Polytechnic Sandakan Sabah. Right now, I'm at home handing ceremony Polycom at Tawau 2017. For your all information, this program has been for a month since 17 April 2017. And it involving students from Polytechnic Kota Kinabalu and Polytechnic Sandakan Sabah and also the Community College Sabah. This is something that the CSR of the committee, and I hope this will be continued in the future. Idea ini datang dari Yang Berhormat Datuk Sri Idris Yusof, seorang Menteri Pendidikan Tinggi yang begitu dynamic, dan ini adalah satu program di mana akan mendatangkan banyak faedah kepada pelajar-pelajar. Pelajar-pelajar dari Polytechnic dan College Community memang diberi latihan dalam kemahiran. Dan selain daripada itu, program ini juga selaras dengan plan pembangunan pendidikan Malaysia untuk pendidikan tinggi yang sudah dilancarkan pada tahun 2015. Ceremony Polycom at Tawau 2017. I'm Azlan bin Aziz, reporting for Poly TV, Unit for Instructional Development and Multimedia, Polytechnic Sandakan Sabah.